Yang kadang-kadang orang baca sebagai Inilah tasawuf Inilah penyucian jiwa Yang Nabi SAW sendiri pun tegur Kalau anda kata mereka melampaui batasan Dia tak boleh pada sudut yang kadang-kadang Ada -kadang orang kata macam tinggalkan isteri tak kahwin Bagus Alhamdulillah Kita bersyukur kepada Allah SWT ke dapat kita berkumpul lagi uh, Yang mana pada hari ini Perjumpaan kita khas untuk daurah uh, Pembincangan kitab uh, kemunculan golongan kuburiah di Yaman dan usul ulama untuk mengatasinya. Yang mana pagi tadi tuan-tuan uh, sekalian uh, dah hadir untuk sesi pertama itu pun tangan ustaz uh, Said Azwan bin Yahya uh, al-Yahya uh, untuk tiga bab. Untuk bab pertama, bab sama sampai ketiga eh. Dan saya insya-Allah uh, akan mula sabung pada tajuk Berkenaan bab yang keempat sampai yang terakhir insya-Allah. Itu bab keempat kita akan bincangkan bermula sekali berkenaan peranan ahli sufi dalam penyebaran aliran kuburiyah. Bab kelima usaha ulama Yaman mengatasi golongan kuburiyah dan yang keenam aa, adalah berkenaan dengan kekeliruan golongan kuburiyah dan jawapan terhadapnya. Baik, kita mulakan dengan bab keempat ya. Eh. Muka surat aa, 146. Baik. Aa, profesor Dr. ibrahim basri ibrahim al-azhari uh, dia mulakan dengan pembincangan berkenaan dengan tajuk uh, tasawuf uh, dan itu akhlak uh, sebenarnya adalah akhlak eh tasawuf adalah akhlak sebenarnya cuma dari segi sudut asal istilah ni mungkin kena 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 baiki sikit sebab uh, istilah yang di, di, disebut dalam quran karim dan hadis nabi SAW alaihi wasallam al-tazkiyah dan saya akan nyatakan surah asy-syams orang afalah aman zakah wa qad qawm bahagialah orang menyucikan akan jiwa dia dan telah ha, dia, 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 dia. Dan telah hampalah sesiapa yang mengotorkannya sebalik pada asal masalah penyucian jiwa ni pada sudut asal itu dan dan dalam tajuk ni kalau kita kata kepada para sahabat Nabi SAW alaihi eh, wasallam yang kita tahu uh, masalah uh, kezuhudan mereka dalam masalah dunia uh, itu adalah kadang-kadang yang jadikan asas untuk Uh, masalah uh, pemikiran uh, sufisme atau tasawuf. Yang mana kita tahu bahawa para sahabat Nabi SAW alaihi siapa di kalangan mereka dah pakai gelaran sebagai seorang sufi. Dan gelaran uh, sufi ni ataupun tasawuf ni muncul selepas zaman para sahabat Nabi SAW selepas mana uh, pengembangan Islam sampai ke Iraq, uh, sampai ke uh, sampai ke Iraq, sampai ke Parsi punya uh, empire. Jazakallah khairan. Saya miminahi banyak. okay. Dan kalau tuan-tuan uh, apa Uh, panggil apa uh, bertuah tontonan akan dengar saya batuk dengan banyaknya <gul -tuan> dia, dia tekak gatal sikit balik itu kurang sunah main-main hujan uh, lepas minggu baru datang apa rasa apa batuk dia rasa semua hari ni insyaallah uh, saya cubalah tak nak batuk banyak kalau tonton dengar batuk banyak tu itu, uh, itu memang, memang tekak saya gatal baik jadi pada asasnya dia apa uh, kezuhudan tu sebenarnya adalah uh, sikap tertentu para sahabat Nabi SAW yang pernah ada Nabi SAW sendiri tegur Contohnya macam tiga orang sahabat yang Seorang tu kata aku nak puasa tak nak berbuka Yang seorang tu kata aku nak uh, solat tak nak tidur-tidur malam Yang seorang tu kata aku tak, tak nak kahwin dengan wanita Dan Nabi bila dengar akan kata-kata mereka Dan Nabi tegur uh, Tegur dan Nabi kata Amal Allah ada pun demi Allah Inilah akhsyakum wa atqakum ila Allah Ada pun demi Allah aku ni orang paling takut pada Allah Paling takut kepada Allah Ta'ala Walakin ni akan tapi aku Asum mu'aftiru Aku berpuasa dan aku berbuka Aku mu'anam Aku bangun malam dan aku tidur Wa atazaw aku berkahwin dengan wanita Sebenarnya pada, pada sudut falsafah Hanya memang ada orang-orang Di zaman apa Zaman uh, Empire Parsi Dan Rom lama Mereka ada kecenderungan yang Yang kuat kepada masalah kuno yang bersihkan jiwa Sampai sekali Bahkan bagian para sahabat Macam Abu Dardak, Anbu, Beliau sendiri pun pernah ada kecenderungan sedikit Berasakan banyak sangat buat Benda-benda yang Sampai satu peringkat dia rasa tak nak Tak nak dah apa, tak nak dah dunia Bahkan dalam hadis Bukhari dan Muslim uh, Telah ditegur oleh Salman Al-Farisi bila datang ke rumah Abu Dardak, tengok umur Dardak Duduk luar rumah, dalam keadaan baju Pakai baju yang untuk bekerja sahaja Oleh kerana Rasulullah SAW Saudara kan, Abu Dardak dengan Salman Salman Al-Farisi tegur Umur Dardak, kira macam Kakak ipar dia lah, tanya kenapa ni Lalu uh, Umu kata tengoklah saudara kau dalam rumah tu. Maka bila Salman masuk rumah tengok Abu Dardak tengah sibuk berpuasa kan? Yang baca Quran, khatam Quran dan sebagainya. Maka Salman Farisi diam. kemudian bila Abu Dardak hidangkan makanan, Salman Al Farisi radhiyallahu anhu dia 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 sengaja tak nak makan kecuali Abu Dardak buka puasa. Dia sumpah takkan makan kecuali Abu Dardak buka puasa. Abu Dardak buka puasa, makan dan duduklah mereka bersama-sama dalam rumah tu Sampailah malam Bila malam Start awal malam terus Abu Darda mula nak solat Salman kata tidur Tidur Tu dia pun tidur Separuh malam dia try nak bangun kali kedua Salman kata tidur Tidur Dia pun tidur Sepertiga akhir malam Salman kejut dia Salman kata bangun solat Lepas tu bila masuk pada Waktu pagi sepenuh Salman balik tinggalkan dia Salman kata Inna alaika li badilka haqqa Kau kat atas badan kau ada hak Kat atas keluarga kau ada hak Kat atas jiran kau ada hak Kat atas tamu kau ada hak Jadi Abu Dardak tak puas hati Bila Salman sekat di ibadat Maka dia jumpa Rasulullah SAW dan mengadukan apa Salman buat Maka orang Salam kata apa Suadakwa Salman Benarlah Salman Mereka menegur dia Perbuatan tadi sampai Tidak mahu tinggal layan isteri sebagainya So basically kalau kita faham kat situ kecenderungan pribadi para sahabat Yang kadang-kadang orang baca sebagai Inilah tasawuf Inilah penyucian jiwa Yang Nabi SAW sendiri pun tegur Kalau anda kata mereka melampaui batasan Mereka tak boleh pada sudut yang kadang-kadang ada orang kata Macam tinggalkan isteri tak kahwin Bagus The more you left out the dunia The more awak ni dikira sebagai seorang dekat dengan Tuhan Tapi Nabi sendiri kata Aku manusia paling takwa Allah paling takut ta Allah, Tapi aku salat Malam aku tidur Aku berpuasa, aku berbuka. Tapi aku kahwin dengan wanita. mana siapa tak suka sunnah aku, maka dia bukan golonganku. Itu patut kena faham hadis berkenaan. Bukan masalah tajuk kahwin sahaja. Bahkan hadis itu tentang limitation dalam masalah beramal. Kena beramal tadi, walaupun mana orang tu suka sekalipun, kena pandu pada arahan Rasulullah SAW. Baik.